Orsi mío. Anjing goblok pakai sisir kerep anjing. Bukan tuh sisir kerep buat kutu. Masa sisir kerep? Bukan buat kutu ya, yang mam. Iya saya. Dong. Nyanyi naon hei. Dong. Si kayak nyaho dengan gayanya Kang Sony. Hadir si Ari. Dong. Aduh. Ah ini. Mau nyisir? Cok lah. Aku di mana be? Hah? Aku di sini apa di situ? Di tukangan iya mun bisa mah. Oke. Katanya suruh di sana. Anjing lah aku naung kitong pingtong. Cause I just can't see him.